Okey geng, so hari ni kita akan tengok cordless dual bevel non-protruding sliding compound miter saw daripada Hikoki. Kita akan tengok apa kelebihan dia dan kekurangan dia dalam video ni. Jom saksikan. Okey geng, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel saya. So hari ni kita akan tengok cordless miter saw daripada Hikoki. Ini adalah model number C3610DRA. Ianya adalah cordless dual bevel non-protruding sliding compound miter saw yang menggunakan sistem bateri 36 volt. Sekarang ni dah memang ada banyak sliding miter saw yang ada dekat market tapi kita masih lagi kekurangan sliding miter saw yang tidak menggunakan ruang yang banyak dekat belakang miter saw. Tak kira lah sama ada cordless ataupun corded. Jadi miter saw ni tidak menggunakan ruang yang banyak sangat dekat belakang dia disebabkan dia punya rail system dia adalah ke depan. Jadi sliding mechanism yang biasa dia akan menolak tube dia ke belakang masa kita tolak habis tapi yang ni tak. Itu adalah antara faktor kenapa saya pilih miter saw jenis macam ni Ianya tidak menggunakan ruang yang banyak sangat dalam bengkel saya. Antara choices yang kita ada dekat Malaysia ialah yang Bosch Axial Glide 12 inch punya miter saw. Makita ada beberapa yang cordless dan corded. Antaranya ialah DLS 111, DLS 112 dan hari tu yang saya pernah review LS 002G yang itu menggunakan 40 volt XGT battery system. Tapi harga yang diorang tu semua mahal sangat lah. Jadi bila saya tengok harga yang ni saya rasa macam okey sikit dan saya beli untuk test lah. Saya dah pakai benda ni dalam sebulan dah dan nampak gayanya dia punya performance dia okey jugalah. Ianya sesuai untuk diletakkan dekat bengkel saya sebabkan meja untuk miter saw tu tak dalam dan masa mula tak plan pun nak letak miter saw dekat situ. Miter saw ni menggunakan blade 10 inci ataupun 255mm dan cara buka dia sama je macam cara buka miter saw lain. Dan bila saya check dia punya blade dia, bore size dia ialah 25.4mm ataupun 1 inci tapi arbor size-nya sebenarnya adalah 16mm ataupun 5/8 inci. Jadi kita boleh pakai blade Diablo dekat miter saw ni. Antara benda yang menarik pasal miter saw ni, kita boleh tukar setting bevel dia semuanya daripada depan saja. Jadi ini adalah level untuk bevel. Kita boleh tukar bevel ke kiri dan ke kanan. Tapi kena hati-hatilah dengan dia punya fence Bila kita nak buat bevel tu, fence tu kita kena alihkan. Kalau tak nanti akan terkena dia punya fence bila kita bevel nanti. Okey, untuk bevel angle dia kita boleh adjust menggunakan lever ni tapi pastikan sebelum tu kita alihkan dulu dia punya fence dia. Mungkin boleh ke belakang ataupun buka habis macam ni saya buka habis, sebelah kanan pun saya buka habis sebab nanti kita akan turn ke sebelah kanan Ini adalah dua bevel punya miter saw. Jadi cara dia kita unlock dekat bawah ni, tarik naik ke atas dan kemudian kita dah boleh bevel sebelah kiri Sebelah kiri ni memang terus boleh bevel. Kalau kita nak bevel sebelah kanan, ada satu lever dekat belakang ni yang kita kena tarik. Dan kalau katakanlah kita nak tukar, kalau kita nak miring ke kiri sampai 45 degrees pun kena tarik dia punya lever dekat belakang ni supaya dia boleh turun sampai ke 45 degrees. Kalau tak, dia hanya sampai 33.9 degrees. So itu considered dia punya positive stop lah untuk 33.9 degrees. Untuk 45 pun, kalau katakanlah kita nak turun lagi daripada 45 ni, kita boleh alihkan lever dekat belakang ni dekat positive stop dia supaya dia boleh turun lebih daripada tu. Dan bila kita dah puas hati dengan setting tu, kita boleh lock balik dia punya lever ni dan dia akan stay dekat situ Untuk miter angle pula, kita boleh tekan dekat sini untuk alih-alihkan Dia ada positive stop kat sini. Jadi dia akan berhenti bila kita lalu dekat positive stop tu Kalau kita nak bypass dia punya positive stop, kita tekan positive stop tu dan tekan punat tepi ni sekaligus jadi dia akan bypass positive stop dan kita boleh pusing ikut mana-mana je suka. Kemudian bila nak lock, kita boleh lock dekat sini Okey.
unlock balik. Kemudian kalau nak engage balik positive stop dia, tekan balik dan lepas. Dia akan berhenti balik pada positive stop dia. Rail system dia ada dua, pelik sikit. Jadi dia ada sebelah kiri satu, sebelah kanan satu. Jadi ada dua-dua belah rail system. Pada saya okey, dia memang agak stable masa penggunaan tak ada deflection banyak sangat, terutama sekali kat hujung ni. Walaupun ada sikit deflection tapi negligible. Bila saya test cut tu, semuanya masih lagi tepat. Mekanisme dia sangat smooth, memang best betul lah pakai benda ni. Dekat handle ni ada button untuk dia punya lampu. Ini just untuk lampu work light saja. Dia bukannya shadow light, dan kemudian dia ada laser. So dia punya laser guide ni kita boleh adjust dia punya position dia. So kita boleh tune balik untuk betul-betul tepat dengan kita punya potongan. Masalahnya dengan laser ni, dia akan menunjukkan cut line tu sama ada sebelah kiri ataupun kanan blade. Kita boleh setkan. Jadi kalau katakanlah kita setkan dia punya laser dia dekat sebelah kiri blade, bila kita padankan dengan line tu nanti, dia akan potong tepat sekiranya bahan yang kita nak guna tu sebelah kiri. Jadi kalau katakanlah kita nak pakai yang sebelah kanan, kita potong dekat laser tu dekat line, nanti kita punya potongan tu akan berkurangan. Sebab apa? Dia akan potong dengan ketebalan blade sekali. Jadi itu kena ingat. Itu sebab saya lebih suka shadow line berbanding daripada laser. Laser ni boleh nak jadi tepat, tapi kita kena betul-betul ambil kira dekat sebelah kiri ataupun sebelah kanan. Kalau kita tengok belah kanan dia, yang ni ada motor dia, motor brushless, tempat letak bateri dia. Kemudian kat sini kita boleh tengok dia punya rail system dia untuk tube belah kanan. Pergerakan dia memang smooth lah, okey lah, tak ada banyak bergerak sangat, tak ada play sangat. Kemudian ada lever untuk tanggam, untuk half cut. Jadi kalau kita nak buat half cut, macam yang ni true cut, lepas tu kita akan hanya perlu turunkan dia punya lever ni, dan kita dah boleh buat half cut. Kemudian kita boleh laraskan ikut tinggi mana yang kita nak. Bila dah laras tu, okey, kita boleh guna. Dan kemudian bila kita nak true cut balik, kita ke belakangkan lever ni dan boleh buat true cut. Okey, simple. Kat belakang ni juga ada dia punya tempat penyimpanan untuk dia punya spana. Kalau kita nak tukar blade ke apa ke semua tu, kita boleh guna spana ni. Dekat belah belakang dia ni, kita boleh nampak dashboard dia agak besar. Internal diameter dia dalam lebih kurang 57 mm. Agak besar dia punya dashboard ni. Dia punya dashbag pun dia bagi sekali, dan dah ada connector dia lah kat sini. Jadi just masukkan je, dan kita boleh pusingkan ke kiri sikit ke ataupun kanan sikit lah. Tapi yang saya perasan memang bila kita menggunakan miter saw ni betul-betul rapat kat dinding, dia punya dustbag ni akan mengganggu sikit. Jadi saya mungkin akan tukar dengan menggunakan vacuum lah lepas ni. Setakat ni dia punya dust collection dia memang agak teruk lah. Jadi ada kemungkinan sebabkan saya masih lagi menggunakan bag, mungkin bila pakai vacuum tu lebih okey. Sebab apa? Bila kita tengok dia punya port tu, dia memang terus sampai ke blade. Jadi daripada blade tu terus boleh directkan habuk tu keluar ke sini. Dan port dia agak besar. Bila kita switch on pun, angin yang dia tolak tu pun mampu mengembangkan dust bag ni. Jadi boleh katakan dia punya flow dia okey lah. Jadi ini adalah pandangan daripada belakang dia. Okey, kita pasang balik miter saw ni dekat tempat dia dan kita buat test cut. Jom. Okey, untuk test berapa panjang yang dia boleh potong, saya ada OSB kat sini, OSB 9mm. Jadi kita akan try potong dan tengok berapa banyak yang dia boleh tembus. Okey. Untuk belah belakang dia boleh tembus sampai 32 cm. So 320 mm.
Okey, untuk test kali ni saya akan doublekan 2x4 ni Ini pine 2x4. Kemudian lebar dia dalam 92 mm So kita akan potong pada 92 mm Sebab kalau 97 mm tu memang dah terlebih lah. Memang tak lepas untuk miter saw ni 10 inci sebab dah kena dekat arbor dia dia punya washer. Okey. Okey. Jadi yang ni pun tak boleh Yang ni 92 mm pun tak boleh. Sebab apa? Dia dah sampai dekat arbor dia. Jadi bila kita potong dia jadi dia dah sampai dekat arbor dia. Jadi dia dah tak boleh turun lagi. Dekat belakang ni dia tak habis potong sikit. Tapi kalau single je boleh lah. Tak ada masalah. Dia sikit je lagi tadi nak potong habis. Okey. Halus dan rata potongan dia rata. Okey gang, tadi kita dah tengok sedikit ciri-ciri Hikoki miter saw ni dan okey lah, memang boleh pakai. Saya akan cerita dulu pasal apa yang saya tak suka dia punya cut capacity dia kurang daripada miter saw 10 inci yang lain. Biasanya miter saw 10 inci yang lain tu kita boleh potong sampai nak dekat 10 cm. Tapi yang ni dalam 9 lebih je dia dah tak boleh. Benda tu kita boleh adjust senang je. Katakanlah kayu 2x4 ni tadi, dia tak boleh potong menegak. Dia takkan putus habis tapi kalau katakanlah kita letak spacer kat belakang dia, then lepas ni memang boleh potong lah. Saya tunjuk Okey, jadi dia boleh potong habis. Kalau kayu ni rapat dekat dia punya fence dia, memang tak boleh tembus macam kita test tadi. Satu lagi benda yang saya tak suka pasal miter saw ni dia punya laser system. Jadi laser system dia duduk dekat dalam ni macam shadow light. Dia hanya boleh calibratekan di sebelah kiri ataupun sebelah kanan blade sahaja. Kalau katakanlah kita letak laser line tu dekat sini jadi kita boleh calibratekan laser line tu selari dengan blade-nya. Jadi tak kira kalau kita potong kiri ataupun kanan, dua-duanya akan dapat result yang sama. Tapi yang ni dia punya laser line dia kita boleh set hanya sebelah kiri blade ataupun kanan. Kita kena betul-betul decide sama ada sebelah kiri ataupun kanan yang kita nak simpan. Memang saya akan usahakan untuk modify letak LED dekat dia punya dalam ni supaya nanti boleh buatkan shadow line. Saya lagi suka shadow line sebab shadow line lebih tepat, tak kira lah di mana blade tu berada. Untuk pros dia, harga dia lebih murah daripada kompetitor lain yang menggunakan rail tubing system macam ni macam kalau katakanlah Makita 40 volt system ke apa semua tu, 40 volt system punya bateri sangat mahal. Jadi yang ni untuk startup kit bateri dia ni saya dapat dalam lebih kurang RM900 untuk dapat 2 bateri dan 1 charger. Walaupun benda ni cordless saya tak perasan apa-apa kekurangan kuasa. Apa-apa kayu yang saya letak dekat sini semuanya dia boleh potong. Kemudian untuk Hikoki dia ada option untuk kita beli dia punya corded adapter. Jadi kita masih lagi boleh menggunakan wall plug untuk miter saw ni ataupun mana-mana produk Hikoki yang lain. Jadi kalau katakanlah kita ada nak buat kerja site berpanjangan tapi takut bateri tak cukup kita boleh pakai corded option tu. Walaupun begitu, saya rasa saya tak perlukan dia punya corded adapter dia sebab saya mempunyai 3 bateri. Dan setakat ni selama saya guna, baterinya sangat tahan. Saya boleh buat kerja berpanjangan tanpa perlu memikirkan yang baterinya habis Biasanya dalam bengkel saya ni saya akan biarkan bateri dia dekat miter saw ni dan 2 lagi on standby. Jadi kalau bateri ni habis, saya akan ambil salah satu daripada bateri itu dan letak dekat sini, dan bateri yang dah habis pakai tu saya akan charge. Dan setakat ni memang bateri cycle-nya sangat lambat. Dalam 2-3 hari bekerja baru bateri yang ada dekat miter saw ni perlu di charge. Dia punya gliding system dia pun smooth. Saya sangat puas hati dengan gliding system dia, dan benda ni dia boleh rapat sampai ke dinding. Masalahnya dia punya dust bag dust bag dia akan terkena sikit pada tulang dust bag tu nanti dekat belakang ni kalau kita betul-betul rapatkan. Tapi nanti saya akan convert benda ni jadi vacuum punya adapter lah supaya saya boleh sedut terus menggunakan vacuum. Semua benda pada miter saw ni kita boleh adjust, dan semua setting kita boleh adjust sampai tepat. Fence dia kita boleh adjust,
Miter angle punya ketepatan kita boleh adjust. Dia punya bevel angle 45 degrees ada positive stop dan kita boleh adjust tu juga. Even kalau katakanlah kita nak adjust bevel angle ni supaya lebih loose ataupun lebih ketat pun, semuanya kita boleh adjust. Jadi miter saw ni ialah fully adjustable untuk mendapatkan ketepatan yang maksimum. Kontrol untuk bevel angle dengan miter angle dia sangat senang. Dia boleh adjust daripada sini je. Jadi kita boleh adjust dengan senang. Saya ada satu isu masa baru dapat miter saw ni, dia punya brake lock ni tak berfungsi. Jadi kalau kita tengok dekat belah bawah ni, belah bawah ni dia ada satu skru ni. Jadi benda ni kita boleh pulas dan kita boleh adjust ikut kesesuaian. So bila kita dah adjust tu, macam ni, brake dia ketat sikit. Kalau kita nak longgarkan sikit lagi, kita boleh longgarkan. Dan macam ni, brake dia langsung tak engage. Jadi kena adjust benda ni secukup rasa lah. Macam ni okey. So dia punya braking ni kena tengok nanti. Jadi kalau ada beli miter saw ni, kena check dia punya brake ni. All in all, saya rasa memang berbaloi untuk beli miter saw ni. Tapi kalau katakanlah ada miter saw yang kelas macam ni, harga macam ni dan menggunakan shadow line, saya memang akan beli yang shadow line. Sebab saya memang tak suka laser system. Okey, sekian dulu review kali ini. Jangan lupa follow FB saya Hito DIY, subscribe channel saya di YouTube dan TikTok. Kita jumpa lain kali. Okey, bye.